Saya dengan segala hormat dan sukacitanya menjemput yang berbahagia Dr. Chong In Leong untuk menyampaikan kertas kerja beliau berkenaan dengan peranan ketua-ketua adat di dalam menangani masalah pendatang asing tanpa izin. Persilakan. Terima kasih jemput saya datang sini cerita sedikit tentang PDI, apa peranan pemurang di tanda tangan di sini. Tan Sri Endepufok, Ahmad Desupa Hawaii, Tan Sri Reza, Datu Ibon, ketua-ketua adat, pemimpin-pemimpin DPKK, apa lagi? Pemimpin-pemimpin masyarakat dan senang-senang waktu sopana ngomongkan ngawi. Siapa sedikit siapa? Ini saya dusun lah, saya satu suku dusun. ini mengira tahu saya. Anyway, kalau mau cakap peranan ketua-ketua adat dalam isu PDI, jadi kita mau paham dulu apa ini PDI ya. Kita perlu paham berapa ramai soal dalam negeri kita. Yang betul, ini isu PDI lama sudah wujud di dalam Sabah. Dia orang masuk sini selepas kewujudan Malaysia September 16 tahun 63. Kita cerita pendatang kapal asing selepas Malaysia punya orang. Jadi ini dia orang bukan di keliling bandar-bandar saja, ramai sudah masuk kampung juga. Nasib baik kita ada main satu pun dia. Itulah kalau ketua kita punya kampung-kampung punya ketua kampung pandai kerajaan. Memang boleh bah nanti saya cerita apa macam boleh jaga kampung-kampung kita taman dari kemasukan pikiran. Siapa dia orang ini? Dan kajian saya, perang saudara di Filipina tahun 72 masuk ramai di sana, itu kononnya refugees. Cerita pendek, las-las kena bagi IMM 13 untuk perarian dari Filipina, IMM 13. IMM 13 ini dia orang masuk setelah tiada dokumen perjalanan. Jadi kerajaan persekutuan menggunakan Section 55 di Akta Imigrasi mengecualikan dia orang boleh masuk Sabah tanpa dokumen perjalanan. Itulah extension order. Ini patut mau diluluskan ketua menteri baru boleh jadi. Saya pikir karena lulus juga lah itu musim. Karena kenapa begitu ramai IMM 13. Jadi IMM 13 ini dikeluarkan sampai tahun 84 saja. Selepas itu tiada lagi. Anak-anak dia orang belum 18 umur ikut bapak mama punya surat IMM 13. Jumlah IMM 13 didaftarkan tahun 84 73.000. Kita ada dengar burung-burung. Apa itu burung-burung? Kan burung-burung ialah keratas yang ada cok kingfisher bird. Itulah yang bilang burung-burung. Burung apa itu? Kingfisher dalam bahasa udang, raja udang. Burung raja, oke. Kingfisher bird, cakap ke keratas burung-burung. Itu musim PBS kerajaan, PBS tahun 85 dan tahun 85 itu bukan IDS. Jadi 86, 87 dan 88 CN Department bersama IDS ingin cari orang asing di Sabah, daftar dia orang. Yang orang asing yang
yang bukan perarian. Orang asing yang bukan perarian dong cari, dong dapat dia orang kasih dong itu keratas burung-burung. Berapa ramai dia orang tahun 88? Kamu tahu? 325.000. 325.000 orang asing tanpa dokumen yang bukan perarian. Kemudian kamu dengar lagi CJ Banci, Federal Task Force, apa itu? Federal Task Force. Petugas khas persekutuan itu bukan tahun 89. Tahun 90 sama 91 dong buat bancian pertama seluruh Sabah. Tapi dong tidak bagi sijil. Dong ada daftarkan takat 300.000 orang. Tapi dong tidak bagi banci, sijil. Dong punya banci kedua selepas 17 tahun. Tahun 2007 baru dia buat bancian kedua. Itu mesti ada bilang bancian kali untuk perarian yang tiada IMM13. Dia dapat daftarkan hampir 60.000. Dong bagi sijil banci. Oke? Paham sudah? IMM 13 burung-burung sijil banci. Dia orang ada keistimewaan, entitlement. Untuk ini 3 documentation punya orang, dong ada keistimewaan. Dia orang boleh tinggal dan kerja di Sabah dan Labuan. Dia orang tidak boleh pergi Malaya. Dia orang tidak boleh diusir balik negara asal kecuali terlibat criminal activities. Salah. Tambahan IM13 ada lagi tambahan. Dia punya keistimewaan. IM13 selepas 15 tahun kerajaan persekutuan boleh bagi dia orang permit masuk, entry permit melalui akta imigrasi. Ini pun mau ada kerajaan negeri punya approval baru boleh dijalankan. Jadi bila dia orang sudah ada permit masuk, dia orang boleh mohon kedudukan tetap Sabah. Ini pun mesti mau melalui kerajaan negeri. Kalau kamu ingat 15 tahun dulu, 2067 juga, berapa ramai orang IM13 dapat PR nih orang. Terkejut orang Sabah. Dari itu Sina baru orang sadar. Begitu pula kerajaan pusat punya minat. Orang punya agenda. Ini agenda persekutuan terang betul di RCI Sabah yang dilakukan tahun 2013. Di mana dia bilang, ini orang masuk sini Sabah jadi kerajaan kah, kononnya kerajaan dimana bagi orang ini kah, supaya dia boleh dapat keistimewaan yang saya cakap tadi. Kalaulah dia orang sudah begitu ramai 73.000 di tahun 84, 725.000 di tahun 88, lebih daripada 80 tahun. Dia orang ini berapa sudah sekarang? Kita punya penduduk Sabah dalam 10 tahun punya sensus. Saya buat kajian sensus Sabah dari tahun 60 sampai ini sekarang. Tahun 70 sampai tahun 2000, 30 tahun. 70 tahun sampai 2000, Sabah meningkatkan 300% penduduk Sabah. Tahun 70 sampai tahun 2010, 40 tahun, Sabah punya penduduk meningkat 400.000. Jadi kalau dia orang sudah hampir 400.000, jangan kira itu sijil aku, sijil banci atau baru kurang 10 tahun. Tapi itu 2 dokumen, IM13 sama surat burung-burung. More than 30 years, cakaplah dalam
peningkatan penduduk dia orang 300%, dia orang patut ada 1.6 million sudah ini sekarang. Bukankah? Ini keturunan ILM-13 sama burung-burung saja. Dia patut ada 1,6 juta sudah ini sekarang. Tapi tahun dulu diumumkan, kita Sabah hanya ada tinggal 136 saja dia orang. Dekat 50.000 ayam putih, 50.000 burung-burung, 60.000 banci, macam begitulah Pak. Jumlah 136.000 saja, patut ada 1.6 million. Mana dia orang Pak? Inilah tajuk saya teruskan, ialah Project IC. Ramai orang dapat Project IC. Kau tahu apa Project IC? Project IC ialah orang asing masuk Sabah. Memang dia orang lahir di luar negara kita. Tapi apa macam kasih dong Project IC kalau dia bukan lahir di Sabah? Jadi kita bikin dia orang surat, kononnya dia lahir di Sabah. Kalau dia orang lahir di Sabah, then dia are citizen by operation of law. Acara mana juga baik. Kalau saya beranak di sini, memang dari dulu kita tak payah mau apply citizenship lah. Kita pergi apply IC, because saya by operation of law citizen, saya apply IC saya dapat. Dia orang apply IC, macam dapat, dia lahir di tempat lain. Therefore, kasih dorong dokumen supaya kononnya dia lahir di sana. Apa dokumen boleh cakap dia orang lahir di sana? Satu, sebelum tahun 90 orang gunakan sijil akuan. Kalau kamu ingat sijil akuan, kita punya IC lama yang warna plastik biru kan? Dorong tetapkan senarai IC lama untuk dia orang. Selepas dong dibagi sijil akuan, cakap konon dia lahir di mana-mana kampung di Sabah. Dong tetapkan IC nomor tunggu sini. Majority H028 sampai H038 lah. And then kedua punya H048 sampai H057. Itu tentukan untuk dia orang. Kita punya National Registration Regulation, apa itu? Undang-undang pendaftaran kita pakai sijil akuan bagi orang IC berhenti di tahun 90. Selepas tahun 90 dong gunakan baru punya regulation, di mana kita terus dapat itu IC nomor 12 digit. Di sana mau ada surat beranak. Tak boleh pakai sijil akuan juga. Kamu pakai surat beranak. Jadi begitu ramai orang mana apa macam yang dapat surat beranak. Ini kan sendiri kita tahu. Pakai itu surat lahir liwat. Surat lahir liwat patut ada kerurusan daripada legislative court baru boleh cakap betul. Kalau tidak boleh. Lagipun surat beranak liwat ini ialah selepas 42 hari keharian kelahiran terdakwa. Selepas 42 hari sampai 12 tahun, 12 bulan, 1 tahun lah. Dalam 1 tahun itu mesti kamu daftar sebagai liwat punya. Selepas 1 tahun kau dia boleh daftar, kecuali Panggara kasih surat kebenaran kau boleh daftar. Betul bukan? Dan sendiri mau minta dari itu punya surat baru boleh itu. Kita punya Birth and Death Ordinance tahun 91, 1951 punya undang-undang masih pakai ini sekarang. Berapa ramainya orang? Oke, tadi saya cakap tu sijil akuan kad biru dulu. Berapa ramai itu kad biru klasik dulu? Korwal 130.000 130.000 pakai kad plastik lama. Yang orang pakai sijil liwat ini berapa ramai orang? Aku tahu. Tahun 1992
sudah ada 300.000 sijil liwat dikeluarkan oleh JPN. Dan JPN ya. Tahun 92 300.000. Tahun 2006 ada tambahan sampai berapa tahun? 740.000. 740.000 sijil liwat sudah dikeluarkan tahun 2006. Dia orang ada itu, ramai itu sudah dia orang. Ini sekarang ada dua perkara kita mau urus. Satu, apa macam kenapa mau tukar di IAM jadi burung-burung sama sijil banci sijil kepada pas Sementara Sabah ataupun pas IAM jadi RCI Sabah tahun 2013 sudah ada buat cadangan. Ini orang-orang pegang dokumen ini susah mencari dia orang, ramai dia pakai palsu, menyiapkan palsu punya kertas, susah menjaga dia orang. Jadi RCI bilang bagus, tukar semua ini tiga-tiga, kasih dong satu kad baru, namakan itu kad baru pas Presiden Sabah. RCI bilang pas Presiden Sabah. Transkrip kesepadan ketua komisi teknikal. Ketua Technical Committee Tan Sri Yusuf Pagin, dia pun tahu habis dia mau buat cadangan, dia patut tahu RCI sudah cadangkan Sabah Resident Pass. Dia sudah dalam buat itu recommendation antara lainnya recommendation kepada the main committee, company yang pusat di KL sana. Dia orang pun setuju tukar ini 3 dokumen pakai satu kad yang baru, namanya saya tidak tahu apalah. Tapi bila sudah tukar kerajaan pusat, kerajaan harapan dong sambung, ya kita pakai dia orang tukar nama kepada Pas Sementara Sabah. Kenapa mau pakai begitu punya kad baru? Supaya tidak palsunya, supaya ada biometriknya, barang-barang boleh cek kau betul-betul siapa, dia boleh tukar nama, dia boleh lagi lah. Itu bagus. Tapi dong pertanikan musim Kimanis punya pilihan raya kecil. JP tinggal sama Maximum Conflict dua-dua cara matilah kita KDN begitu, habislah kita. Tapi bila kerajaan pusat tukar, yang cadangkan pakai IAM jadi kepada semua orang ini, hari kedua terus dua-dua cara bagus. Ini selesaikan kita punya hal. Apa punya orang punya pikiran ini? Satu hari bilang mati kita kayak dia kita dengar tukar kerajaan 6 bulan dia mau bagus. Inilah pasal Pas Sementara sama IAM kecil. Sebelum itu sebelum kita punya bubar sini, selepas tu bilang pakai IAM kecil, saya ada korang satu artikel tentang apa yang saya cakap tadi. Tiba-tiba dia cancel juga IAM kecil. Balik status quo yang dulu. Jadi siapa kasih tahu saya? Jonathan Yassin, ini sekarang menanti para menteri dalam negeri. Batalkan juga IMPT juga, dokter dia bilang, pakai status quo dulu. Jadi itu 3 dokumen. And then now I am the project IC. Apa macam mau kasih selesaikan untuk project IC punya orang? Tadi saya kata begitu ramai sudah dapat IC, berapa ramai dapat? Kamu tahu tak? Penduduk Sabah tahun 60 hanya 400.000 saja. Penduduk Sabah tahun 70 600.000. 640.000. Sabah tahun 70. Tahun 70 Sarawak punya penduduk hampir 1.970.000. Kita punya penduduk Sabah ialah 2/3 Sarawak. Tapi ini sekarang kita punya penduduk ramai daripada Sarawak, lebih 1 juta lebih daripada Sarawak. Ini sekarang. Okeylah, dia bilang kamu Sabah banyak lagi orang asing kerajaan sini daripada di Sarawak. Kita buanglah orang asing yang didaftar di dalam statistik, pejabat statistik Malaysia punya
yang kononnya official number of citizen in Sabah, official of Malaysian in Sabah in year 2010 2.4 million. Dia tak payah 2.39 million. Saya cakapkan 2010 Sabah punya Malaysian, penduduk Malaysia di Sabah 2010 ialah hampir 2.4 million. Sarawak pun hampir 2.4 million juga tahun 2010. Malaysian citizen di Sarawak yang kira orang asing. Kalau tahun 70 kita 640.000, Sarawak 970.000, dia orang kita dua ketiga dia orang Sarawak yang cakaplah kononnya tahun 70 semua itu citizen, tahun 70 semua itu citizen. Jadi tahun 2010 kalau cakap citizen sama Sabah Sarawak. Sarawak di RCI punya rate of increase, apa itu? Penaikan punya rate, growth rate, patut sama dengan Sabah punya penduduk punya naikan mereka. RCI cakap apa cakap? Yang betul memang common sense, bukan enggak? Kalau 200% kita patut 200%. Tapi tahun 70 sampai tahun 2010 Sarawak meningkat. Itu citizen yang tidak orang asing. 145.000. 145% increase of Malaysian citizens in Sarawak in 40 years, 1970 sampai 2010. Tapi Sabah punya meningkatkan berapa itu persen? 256%. Yang citizen saja, citizen, yang kira orang asing. Tapi kalau kita punya peningkatan sama Sarawak sama, dalam 40 tahun itu hanya 140.000, kita patut ada 1.6 million saja dalam tahun 2010. Patut ada 1.6 sahaja tahun 2010, bukan 2.4 million. Jadi itu baki 800.000 ialah warga negara Malaysia yang projek IC punya orang. 1/3 warga Malaysia di Sabah di tahun 2010 ialah orang asing. 1/3 penduduk kononnya Malaysia di Sabah tahun 2010 ialah keturunan orang asing yang masuk Sabah selepas kewujudan Malaysia, yang menggunakan sijil akuan dan surat beranak yang liwat. Apa macam mau kasih selesai hal ini? Tarik balik IC, tukar IC. Dia orang sudah ada anak, dia orang sudah ada cucu, anak dia orang begini, jadi profesor sini sana. Kamu antarkan balik anak dia orang, cucu dia orang. Siapa yang buat hal-hal kita ini dari dulu? Siapa yang pencipta semua ini masalah Sabah tentang isu dia? Siapa yang pencipta? Ya, memang Allah biar dari dulu dia merancang ada rancang untuk meningkatkan penduduk Islam dan pemuda Islam di Sabah. Ini siapa cakap? RCI Sabah cakap. Anak orang bekas JPA punya orang yang anak panggil jadi saksi di RCI. 17 orang JPA punya orang karena masuk ISA 17 tentang ini kasih IC kasih orang datang aja. 17 orang kapitan JPN saja karena tangkap ISA. Tapi ada 6 orang karena panggil di RCI kasih kesaksian dan testimoni, kasih testimoni, keterangan, kasih testimoni. Ini 6 orang termasuk 2 bekas Panggara. 6 bulat suara cakap. Kami ikut arahan dari atas, kami punya political superior, RCI cakap daripada kita punya political superior.
Kami ikut arahan dari kami punya political superior, mau kasih naikkan, meningkatkan penduduk Islam dan komunitas Islam di Sabah. Oke. Semua di tahun 80-an sampai ke 2000. Siapa Perdana Menteri kita? Mahathir. Dia pun Menteri Dalam Negeri tahun 80-an sampai tahun 99. Dr. Mahathir ini, itulah saya berani cakap, buku saya ada tulis, ini proyek IC namanya proyek Mahathir loh, saya bilang. IC kasih orang asing, namanya proyek Mahathir, bila kena sentuh pertama, kamu tahu, tahun 92. 1992 first time proyek Mahathir punya IC disentuhkan. Di mana disentuhkan? Di Mahkamah Magistrate TK. Dia punya hakim komisinya, dia punya judge komisinya sepupu Tan Sri Duncan Sikayu. Dia tanya itu orang asing dapat IC, di mana dapat IC ini? Oh, ini melalui proyek Mahathir. Nah, buku saya kamu tahu kan? Ada kan? Leslie buku. UMNO masuk sana bila tahun 91. Karena itu musim PBS kurang dari BN tahun 90 punya pilihan saya. UMNO masuk tahun 91. Terus UMNO tubuhkan satu UMNO Task Force apa itu? Jawatan khas, jawatan kuasa khas UMNO Sabah. UMNO Task Force ditubuhkan terus tahun 91 sampai tahun 94 baru dissolve, diberhentikan ini tugasnya orang. Apa tugasnya orang di UMNO Task Force tahun 91? Jangan pergi cari orang asing yang tiada IC-nya. Tolong orang bagi IC itu mesti walaupun selepas tahun 90 dia ada pakai sijil akuan, tapi dia masih pakai sijil akuan backdate itu hari bulan. Pakai sijil akuan juga walaupun sudah selepas tahun 90. Cari orang asing supaya dia dapatkan pengenalan, supaya jadi ahli UMNO Sabah, supaya dia dapat turun dia orang kasih daftar sebagai pengundi lagi. Itu mesti tahun 91. Dia punya tujuan mau tunggu pilihan raya Sabah yang akan datang di musim tahun 94 supaya lokasi jatuh PBS. Siapa yang ketua pasukan UMNO Task Force itu? Kamu tahu? Siapa ketua UMNO Task Force yang buat kerajaan begitu, cari orang asing, kasih IC jadi pengundi begitu? Atau siapa yang ketua itu? Musa Aman. Ada tulis dalam buku saya. Dia bawa saman saya saja, tapi belum disampai surat. Ini semua apa saya beritahu, saya bukan. Apa saya beritahu? Saya tahu ini dari Jabatan. Jabatan ini mulut kau tahu lah. Dia pergi Suhaka, Harakah newspaper pas kasih cerita semua itu selepas Jabatan sudah bagikan dia punya kesaksian kepada Tan Sri dan Lumpok punya Parliamentary Select Committee on Integrity. Itu newspaper Harakah saja apa Jabatan cakap, tapi dalam RCI Sabah Tan Sri benar ada buat kasih kurang tapi itu exhibits some of the important bits of notes of proceeding tentang Sabah punya PTI dan Tan Sri ingat. Banyak kali orang dengar saksi-saksi di RCI baca-baca notes proceeding saja. Siapa pergi baca itu exhibits? Ada orang baca exhibit? Kalau bukan itu komisioner, tapi ini Dr. Zhou bilang dia, saya pergi cari dia punya sepak terjang. Ada tulis semua, ada tulis. Tapi itu mesti buku saya sudah kurang lah. Tapi saya
lebih tenang hati saya. Ada bukti, saya tidak takut. Ya, saya cerita begitu banyak tentang isu-isu begitu. Jadi saya punya kertas kerja ini apa peranan? Saya langsung cerita apa peranan. Jadi kata baru-baru ini orang kalian datang di sana mau ukut tidak punya DYP, sumpah balik bersama lah. Ini memang yang betul-betul dulu sudah jadi buat kita punya hari ini sekarang lebih kita masih dulu mau buat begitu. Hei, mana boleh? Bukan kan? Jadi tidak selama itu amal semua itu bersatu tunjangan itu semua ikut sonor saja, ikut arahan sana saja. Kita sampai sekarang mulai sendiri buat tentukan mati sendiri kuasa itu. Jadi apalah peranan kamu? Ketua-ketua ada, saya punya pandangan begitu saja. Ya, banyak. Kamu ada kuasa buat bancian kampung. Kalau ada kuasa, tidak kuasa, kasih itu kuasa. Jadi kamu tahu-tahu, termasuk kamu punya penduduk kampung, kamu ada senarai penduduk kampung begitu. Kalau ada orang baru masuk, mau lakukan ketua kampung, kamu buat pancian tahun-tahun, supaya kamu tahu dari mana dia datang. Andi, kedamaian bagus, dia ada orang asing masuk. Ini untuk sahabat mengenai abad kampung-kampung. Kalau lagi ada. Kalau ada lagi untuk kampung-kampung lainnya, saya tahu kamu pernah ada, kamu ada hotline dari police station ya. Kamu boleh kamu ketua kampung boleh terus telepon polis kan? Kalau bilang kamu tiba-tiba kami orang asing masuk kampung-kampung mana, kamu buat dia berani buat tindakan, kamu kasih tahu polis, Buat bancian, ada hubungan dengan polis. Begitu ramai dia orang, memang ada dokter kami minta orang dapat tanda kan? Apa kamu punya undang-undang tentang ini? Itu susah dengan cerita, tapi itulah satu isu penting doa orang kita kami orang asing. Konon dia banyak orang tidak dokumen, walaupun dia orang bapak atau mama orang sini. Kenapa dia dapat dokumen? Dong carai kah, satu carai kah, dong carai hari ataupun biasa satu. Kalau saya punya ini orang PTI berani, dong bilang mau ikut mama baru dapat dokumen. Kalau saya perempuan kami orang keluar itu lagi balik, karena saya orang tempatan, saya perempuan, saya beranak punya anak, saya boleh jadi anak saya boleh dapat surat. Tapi perlembagaan tidak cakap bapak atau mama. Saya baca perlembagaan banyak kali, dia sentuh. Antara satu ibu bapak, kalau ada satu ialah orang ini, anak dia memang orang sini, bukan tak? Perlembagaan cakap begitu. Dia cakap ibu sama bapak. Dia bilang one of the parents, kalau orang sini, anak is citizen by operation of law. Itu mau kasih betulkan Pak. Kasihan orang banyak dia tidak dokumen sampai dia pergi ke sekolah. Yang betul ini siapa? Cerita panjang juga, setengah jam Pak. Kasih banyak masa untuk soalan lah. Yang pasangan ialah kita sabaran, kita jaga siapa-siapa lagi kalau kita sendiri Pak Persiko dia. Terima kasih yang berbahagia berkunjung di atas pembentangan atas kerja beliau mengenai dengan peranan ketua-ketua adat dalam menangani masalah pendatang asing tanpa izin disapa. Memang besar kuasa ketua-ketua adat ini ada dalam enactment dan sudah dicek pun tadi menyebut tentang
Udinan di Pentadbiran Luar Bandar, di mana ketua-ketua adat ini ada kuasa besar menentukan siapa yang boleh masuk dalam kampung kita masing-masing. Yang menandatangani beberapa dokumen-dokumen pun antara lainnya ketua adat Udinan begitu besar peranan dia Kepinai Pungawi. Sebelum kita ke sesi soal jawab, saya ingin mengulas satu dua juga tentang Dr. tadi yang disebut oleh beliau itu. Inilah laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja, laporan RCI tentang pendatang asing yang disebut beliau projek IC, nama-nama yang beliau sebut tadi ada di sini semua. Itu banyak saksi yang memberi keterangan, dan saya percaya kalau semua ketua adat dan PGG ataupun semua rakyat kita ada ini, kita boleh mendapat gambaran yang lebih jelas tentang perkara ini. Masalah ini bukan baru 2 tahun lepas, berpuluh tahun sebelum saya dengan Wajah Munira lahir, masalah ini sudah ada. Itu sebabnya penting bagi kita kedamaian di Kota Belud menjadi sebahagian daripada penyelesaian ini, dan biar kita jaga Kota Belud kubu kedamaian ini daripada masalah PDI terkait. Ramai yang mengatakan kerajaan yang dipimpin oleh warisan atau Pakatan Sabah ini Musra PDI memberi IC kepada pendatang asing. 2 tahun 2 bulan saya di kabinet tidak pernah dibincang ataupun tidak pernah ada agenda di kabinet memberi IC kepada PDI. Tidak pernah dibincang. Mana mungkin kerajaan Sabah ini boleh masuk PDI? YB Munira daripada parti warisan ahli parlimen tidak nampak pemesraan beliau kepada PTI, tapi naik malah beliau berucap memberi pandangan-pandangan pendirian beliau tentang perkara ini juga. Tapi naik banyak pertanyaan-pertanyaan yang dibuat oleh mereka yang terlibat dalam proyek IC yang disebut oleh Ucung hari ini, seolah-olah kerajaan negeri Sabah ini yang terlibat. Dalam rekod kita ada di viral itu beratus ribu kehadiran PTI dari dulu sehingga 2 tahun yang lepas PTI bukan kerajaan Sabah yang ada pada hari ini. PTI Pungawi kita akan buka sisi ini kepada semua yang hadir untuk memberi pertanyaan Dr. Richard dan Dr. Chong mana yang berkaitan dengan kertas kerja yang dibentang oleh kedua-dua pimpinan kita. Saya menjemput sekiranya ada daripada peserta seminar. Pertama saya ingat sudah ada yang berdiri. Kita ada mikrofon di situ. Boleh kenalkan nama, kampung mana dan soalan ditujukan kepada siapa. Silakan. Oke, terima kasih kepada